tak buka Dari duit. Dari duit. Dari duit. Alah, bukan dapat ni ke? Bukan kamu ada bagi apa entah untuk belia. You all kena tahu tahu benda tu. Dengar tak bajet? Tahu tak apa yang you all boleh dapat? Tak tahu. Tak cukup. Tak, tak cukup. Amboi. tak cukup. Mengada. Nak lebih kerja le? Cari kerja. Okey lah. Saya tak okay. tahu apa. Masa. Banyak jugalah untuk belia. That's good lah. Uh, ada apa lah. Eh banyak lah. I think probably 50 50 banyak 50 aku. Not bad lah. Cause you all mana ada tanggungan ke ada yang dah kahwin, ada anak, anak kecil sekarang ni? Anak kucing lah ada anak kucing. Setudah RM50 je sir. Eh ya yeah ke total? Semua RM50 ke? Yeah. Itu yeah, on yeah. that particular item lah RM50 tapi mm, In total ada kan? You, you ada instagram kan? You follow uh, Teku Zafrul punya instagram? kat situ dia bagi explain belia apa-apa Fak -apa. ada tak? Kalau you follow, tahu kan Teguh Zaful tahu kan? Teguh Zaful is our finance minister yang handsome-handsome pakai spek tu Tahu tahu dia yang bentangkan tu no. Ah, ha, dia yang bentangkan bajet tu Dia ha. yang bentangkan bajet tu You follow, you, kalau dia dari Instagram, you follow je Dia punya Instagram tu, T, dia macam mana ajaan nama dia T T Zaful lah ha, tu je Kat situ you dia ada share semua Ha, Bagus lah dia dah lah, handsome. Ha. Oh. <laughs> okay. Dia kat situ dah ada explain. Nanti belia banyak jugalah. RM50 tu sebahagian daripada ni je kot. Okay, kita tengok eh. Window. Eh, mana pula I share window tadi. Lambat pula. Ah, okay. Okay, so I dah share semula tadi. I stop sekejap. Sebab I want to record. Okay. Alright. Okay, so now let's start with our first slide. Okay, so basically, uh, this will be the introduction. Okay, in fact, if you look at the textbook under 4.1, then, okay, dia cuba explain lah apa yang uh, chapter 4 ni is all about. okay actually it's a, uh, it's a link between chapter 2 3 and 4 so that is why when i give lecture on chapter 2 regarding your accounting equation i remember that i still i said to you that you need to really understand uh, the accounting equation and the expanded accounting equation in order for you to uh, continue learning for the next uh, chapters in future so this is where uh you will use that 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 knowledge in accounting equation where you will come up with your own accounts or journals and so on so if you have problems with your accounting equation or your expanded accounting equation so i'm afraid that they also will give some problem to you okay jadi okay you kena betul-betul faham chapter 2 dan chapter 3 tu supaya chapter 4 ni you takkan ada banyak masalah sangat Okay. Right. So in chapters 2 and 3 you were taught the classification of accounts, the accounting equation, accounting for inventories and also the effects of transactions on the accounting equation. So transactions that have been classified accordingly will be recorded in the accounts. So this chapter will explain to you on how the transaction will be recorded in the account based on the double entry principle. So from that effects then you can see the journals and the ledger. That is why you still remember our accounting our process. Kita start dengan uh, supporting documents, okay, the transactions, right and then we identify the transactions, okay, find out the effects from the effects, then baru you akan nampak dia punya journals and ledger. Okay, got right, so account. What is this account? Account is an individual accounting record. Okay, for your asset, liability, or the equity components, revenue as well as your expenses, and normally account comes with, with a format, a simple format. They're T format or T account. Okay, so this T format or T account, they have three parts in there. Right, the first one is the title. Left side will be the debiting side. Right side will be the crediting side. Okay. Nampak? If you look at 4.2, then you can see the format of your, of your T-account. I, I have here. Okay, here. Okay, so nampaklah contoh dia ni. I punya kata uh, rough account sahajalah. Okay. If you want to look at the exact format, then you akan nampak dekat dalam your, your textbook. 4.2. So an account is an individual accounting record that shows either an increase or decrease in a specific asset, liability, honest equity income and expenses. see, that is why you need to know uh, the increase and, and decrease of certain transactions, the effects of the transactions to all the asset liability and so on. okay, so why you need to learn about the effect, the increase and decrease because, okay, the the, the movement of the uh, components there will, uh, will, will mention to you or will give the sign to you whether you need to debit the account or you need to credit the account. okay? All right, now, let's look. So, an account consists of three parts the title of the account, the left side or debit, and the right side or credit. So, the format of an account resembles the letter T, and hence it is referred to as the T account. An act of entering an amount on the left side of an account is called debiting the account, and making an entry on the right side is crediting the account. Okay, so that is why uh, you can see a part or supply on the left is debit, on the right is credit. So in every single side tu, okay, they come up with another three columns. They are the date, particulars and RM. Okay, so normally you will use this uh, T accounts uh, when you perform your individual assignment. You will follow exactly the format here. Tapi dalam final exam, okay, dalam final exam kita tak minta pun student prepare T account ni. Okay, cukup sampai kepada level uh, ledger sahaja. J oh, sorry, general saja debit credit alright because uh, we will test you on this uh, open and opening and closing this account in your group assignment okay ready? alright so now let's go to the next slide sebab so, tadi ada yang baru masuk kan eh? okay okay so the first one we will we will look at the double entry principle for assets liabilities and capital Okay. So, asset, novelty and capital. So, these three are the component in your statement of financial position. If you don't remember it, so that tiga ni lah dalam kita punya basic accounting intuition. Okay. Now, kita dah belajar tentang effects. Decrease, increase, asset and, and so on from a single transaction. Alright. Now, what you need to do if you have effects of increase in asset ataupun decrease in asset or increase in liability or decrease in liability and so on okay so from the uh, T account here you can see that okay if you want to increase your asset means you need to debit the account if you want to decrease the asset then you need to credit the account whereby if you want to increase your liabilities or your capital you will credit both the liabilities and capital but if you debit the liabilities and capital it will go the other way okay debit liabilities or debit capital means you want to show the decrease in those liabilities and capital okay so that will be the uh, rules lah okay undang-undang dia -undang begitu okay now let's look at some example okay for example here okay for asset gen 1 The business bought computer by cheque. Okay. So the business bought computer by cheque. So we, kita dah tahu kat situ. So ni transaction. This will be transaction. Now what will be the effect agaknya? What do you think? What will be the effect? Without looking at the journal there. Apa effect dia agaknya? Bought computer by cheque. Can anybody tell me? Asset bank. decrease. Okay, number one asset decrease. Asset apa yang akan decrease ni? Bank. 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 Asset bank. Thank you. Okay, asset bank will decrease. One more. One more. Computer. Sorry again. Asset. Asset. Computer. Asset juga. Yeah. I tak dengar suara you. Asset komputer. Asset komputer. Okay. Good. Uh. Asset komputer increase or decrease? Increase. Increase. Thank you. Okay. Now you dah nampak movement. Okay so ada asset jatuh, ada asset akan naik. Now depend on our rules just now. You tengok kat sini. Okay, you ada satu asset naik dan satu asset turun kan? Asset bank akan naik, asset, kom, eh, asset bank akan turun, asset komputer akan naik. Nampak tak? So bila you nak naikkan asset, dekat apa debit? Nak turunkan asset, dekat apa Credit. Okay, kita tulis kat sini lah. Ya, yeah, kita tulis kat kita punya uh, kita punya uh, apa? Slide ni, okay? So increase asset debit, decrease asset Okay. Now itu adalah kita punya indicator. Ini adalah kita punya indicator. So based on this indicator and this effects, we will come up with the journal. Okay. So that's why daripada transactions tu, dia punya step dia macam tu. Daripada you punya transaction, I selalu, I tulis I punya transaction dalam singkatan macam ni. Ha, transactions. Ini, transaction ni. From transaction, kita pergi kepada effects. Okay. Kemudian from effect kita pergi kepada journal. Okay. From journal kita pergi kepada T account. T account tu ledger lah. Okay, T account. Jadi, okay. Ready? so ni transactions dia. Ini effects dia. So chapter 2 and 3 sampai sini kita dah belajar. Kat sini kan chapter 2, chapter 3 kat sini. Chapter 2, chapter 3 sini ni. Chapter 4 here and here. Okay, so from this effects, and based on this indicator you will come up with your own journal so this will be the base the the, the basic journal lah actually dia ada dia punya format okay dia ada exact format but this one i just tunjukkan on how to record the journal okay according to the effect so as you can see dia kata debit computer why debit computer because asset computer meningkat okay so nak meningkat kata apa dia debit so debit your computer don't debit asset debit computer meaning to say the type of asset That's the reason why bila I ajar you effect, I kata tulis benda ni lengkap. Asset apa? Asset komputer. Kan I pernah cakap kan, you boleh tulis asset saja increase. Boleh, tak ada masalah. Jawapan tu dulu terima pakai. Tapi I lebih suka my student tulis penuh. Asset, asset apa? Asset komputer akan Why? Sebab jawapan ini akan membantu you untuk bagi jawapan ini pula nanti. Understand? Berdip? Okay, so dia akan bagi, bagi bagi kata bagi hint pada you. Okay, nanti jurnal nak tulis apa? Tulis komputer lah. Yang belakang tu you tulis. Okay, so debit your computer bank. Berapa amount dia. And then credit. Nak kena credit apa? So credit you tengok kat sini. Decrease your asset. Credit. So credit account apa tadi? Account bank. So bank RM2,500. Okay. Dapat. Now. Macam mana kita nak pastikan efek kita ni betul? Sometimes student dia tak tahu macam mana. Saya so nak pastikan efeknya betul. Okey, senang je. Okey. Daripada efek ni, dia mesti come up with your journal. Journal dia mesti ada debit, dia mesti ada kredit. Apa-apa pun. Tak kisahlah berapa banyak yang you debit. Ada tiga debit ke for example. Ada lagi empat yang you akan kredit. Tak kisah. Yang penting dia ada kumpulan debit, dia ada kumpulan kredit. Dia tak boleh debit-debit. Understand? Dia tak boleh debit-debit, dia tak boleh kredit-kredit. Maksudnya, dia sebelah tangan aje lah. Okay, for example, ada tak tempat yang I boleh conteng lagi. Ha, contohnya, you buat transaction, lepas you buat transaction, you tengok effect, then after effect, you buat journal. You buat journal, you tengok, eh, kenapa aku punya ni dua-dua debit? Contohnya lah kan, effect yang tadi tu, buat computer buy check tu, you tulis effect you, asset computer naik, asset bank naik you rasa macam dah betul. Tapi bila you tengok you buka you punya journal, you tengok journal you debit-debit. Ataupun you tengok journal you credit-credit. Dua-dua aset you turunkan. Aset bank turun, aset komputer pun turun. So at the end, you punya journal you nampak both credit ataupun both debit. Ini I panggil dia gay ataupun lesbian. Ha, -ha. sebab apa? Tak ada pasangan. Pasangan dia adalah sama gender dengan dia. Tak boleh. Dia mesti berdua. Couple. Debit and credit. Ini yang betul. Ini salah, ini salah. Okey. Dapat? Tapi tak kisah bilangan debit ni katalah tak balance pun tak apa. Yang penting mesti ada debit, mesti ada kredit. Sometimes ada transaction, debitnya dua, kreditnya satu ataupun sebaliknya. It doesn't matter. Yang penting, it must have both debit and credit. Dia tak boleh single hand macam ni. Sengat sebelah. Tak boleh. Okay, dapat? Right? Okay, so that will be the general. Now, how about ledger? So, ledger you can go to your textbook tapi textbook ni kena pakai page yang lama. Okay. You boleh tengok dekat example 4.1 dekat page 37. Ha, kat situ dah bagi siap-siap dah. Okay. Textbook example 1 at page 37 ya. Yeah? Not 29. Okay. Now, let's look. So, transaction is the same. Sama. I ambil transaction ni daripada buku. So, you tengok yang ledger entries dekat bawah tu. So, we need to see when you have both general entry debit computer and credit bank meaning you have to open two T account you kena buat buka dua T account okay satu T account tu you namakan dia sebagai computer the other one you namakan dia sebagai bank okay in that textbook dia dah identify so macam mana nak masukkan tu kan ada student dia tak faham daripada gambar fajar tu sebab dia dah terus bagi jawapan kat situ okay macam mana kita nak tengok dia Masuk satu persatu. Alright. Now, cuba kita, I, sekejap eh. I buka satu slide kosong supaya I boleh tulis kat sini. Okay. Are you all okay ke dengan what? What, apa, uh, warna merah ni ke nak I tukar? Okay. Nampak. Okay? Nampak. Nampak ke patut air tukar warna putih ke? Is it okay? Warna merah okay? Nampak tak? Takut tak nampak? Nampak. Nampak eh? Okay good. Okay so kita terus tengok. Okay so macam mana kita nak buka key account ni sebenarnya? So tadi kita dah tahu kita punya uh, journal adalah debit computer credit bank. Betul kan? Okay so debit computer credit So macam mana kita nak buka kita punya key account? Okay. Kalau ikut format yang betul, begitulah. Okay, kalau ikut format yang betul, dan begitulah. Actually, bila kita buat uh, latihan ke apa ke, tak perlu pun nak ikut format tu. Format tu just for the sake of learning purpose. Okay. So, kalau untuk you buat latihan je, you boleh buat t macam biasa je. Buka t Buka dua. Satu komputer, satu bank. Macam ni je. Okay, so this is computer. Ini adalah bank. Yang penting you tahu dekat setiap bahagian tu ada tiga bahagian lagi yang kecil iaitu date, particular and amount. Alright. So just now dia kata debit computer. So you tengok dia computer. So you kena tahu sebelah kiri you adalah debit side, sebelah kanan adalah credit side. So sama juga dengan bank. Okay. Format the account ni sama. Tak kisahlah dia asset ke, liability ke, capital ke, okay? revenue expenses and so on. Dia tetap sama. Sebelah debit adalah sebelah kiri, kredit adalah sebelah kanan. Okay, so just now generally adalah debit computer. So you pergi tengok computer account on the debit side here on the debit side. Okay, so you kena debit your computer account RM2,500. Okay, so you boleh start masuk mana-mana dulu. Nak start dengan date dulu boleh, dengan amount dulu pun boleh. Tak ada masalah Okay, let's see you nak start dengan amount dulu. So berapa amount dia? So amount dia RM2,500. So letaklah RM2,500. Okey, so date ni berapa? Satu hari bulan satu. Okey, particlesnya. Okey, particulars dia, saya selalu cakap dengan student I, kalau dah kepala dia dekat kepala dia komputer, isi dalam badan dia tak boleh sama dengan kepala ni. Always remember that. Okey, so kalau kepala dia dah komputer, you tak boleh tulis sebelah debit ni komputer juga atau sebelah kredit ni komputer tak boleh. You need to record the opposite, the pair of the journal apa pair dia, apa pasangan untuk general journal ni tadi so pasangannya adalah bank, so you tulis bank ok, kalau you tulis komputer then salah, tak boleh Okay, so this debt ini yang menunjukkan debit komputer ni dia bukan debit bank ya dia debit komputer, because account komputer yang you debit kan, kemudian dikata credit your bank account, so this is your bank account credit side sebelah mana, sebelah kanan So letaklah dulu. Katalah you tak amount dulu. Okay, letak amount dia. 2005. D11. Particular again. Kepala dengan badan tak boleh sama. Always remember that. So apa pasangan dia tadi? Pasangannya adalah komputer kan? So letaklah komputer. Okay, so itu apa yang you nampak dalam ledger entries in example 4.1. Dapat? Faham? Any question so far? Ada soalan Bisa, tak? Kalau tarikh tak diletak Tarikh dah... tak letak tarikh tak letak. Okey, kalau tarikh tak letak actually tak ada masalah sangat. Cuma nanti you confuse lah. Ni yang mana satu, mana satu. Uh, faham tak? Uh, you berkata, takut nanti. Okey, katakanlah. Okey, ni satu hari bulan satu. Katalah penghujung bulan. 31 hari bulan satu. You ada beli lagi sekali komputer amount yang sama menggunakan cek juga. Jadi you tak tahu eh. Ini yang mana satu, ni yang mana satu. Faham tak? Dapat tak? tak ah, dapat. You tak tahu bila you beli Actually tarikh tu penting sebenarnya Supaya you tahu Okay bila bulan Bila you nak tutup account ni Sebab At the end of this uh, month You kena close this account You kena tutup dia You nak find the balance Nanti benda ni kita akan sentuh dalam chapter 5 Chapter 5 Okay Close it Balancing the account And prepare the trial balance So that is why we need to have this date ah, Supaya you boleh keep track Okay kat mana you sekarang Ah ha, macam tu alright jadi okey lagi any any other questions do you have any other questions ada mm -hmm. soalan okay. no no okay good alright now let's continue with the next one so this one that one will be your asset lah okay you can refer to example 4.2 for another example lah. okay Saya bought furniture 400 ringgit in cash from syarikat antik ah ha, macam tu Okay, so you boleh buka lah. You boleh nampak jurnal dia. Sama juga dengan method yang seperti apa yang contoh yang I bagi ni. Okay, now let's go to liabilities. So liabilities, kita dah tahu the double entry rules dia apa tadi? Okay, increase liability means you, you kena credit ke debit? Ha. Credit. Credit. Okay, good. Kalau decrease liability, kita kena Debbie. Eh? Okay. Debbie. Okay, good. Ada student, maybe masa sekolah dulu dia, dia dah belajar PCP account kan? I faham, orang tahu. Jadi bila dia dapat something new ni, dia macam apa dia mungkin Bible sikit. Ah, uh, kan? tak adalah kata Bible kan actually. Dia macam confused sikit. Ha. Uh. Dia belajar debit tu simbolnya DT. Betul kan? Credit tu simbolnya apa? KT eh. Itu. Uh. Ha, sama je, sama, sama. Jangan gaduh-gaduh. Sama. Okay, ini sama dengan debit. Ini semua sama dengan credit. Because kita dah belajar dalam English kan? English term. So, dia ubahlah dalam debit credit ini dalam bahasa Melayu. Okay, baik. Right, sama je. Alright, now let's look at example 4.3. Okay, Jan second bought office equipment on credit from Jati Enterprise, 1,000 ringgit. So dia ada beli office equipment on credit. Okay, so bila dia beli on credit maksudnya dia berhutang lah. Siapa yang uh, kita berhutang ni? Kita berhutang dengan jah, jati. Okay, so apa effect dia? What will be the effect? What do you think? Apa effect? Asset equipment dia naik. Okay, good. Asset equipment naik. Okay. Satu lagi. Liability payable Activity payable increase. Naik. Naik. Increase. Naik. Okey, liability payable naik. Okay, nak kita nak tengok betul ke efek yang kita buat ni? Okey, bergantung kepada ini tadi, indicator you ni. Dengan indicator yang sebelumnya sebab dia melibatkan asset. So dia kata asset equipment naik. So kalau kita tengok tadi indicator kita, asset nak naikkan asset, debit. Okey, so you debit asset betul tak? Debit asset. Okey, betul. Liability payable naik. Liability naik. Kata apa? Kredit. Kredit. So betul. So betul lah you punya effects ni. Nampak? So you boleh check effect you ni betul ke tak betul by looking at your journal. Alright? So you debit apa? Debit office equipment. Ada student tulis penuh balik. Debit asset equipment. Boleh juga tak ada masalah. Tapi dalam, bila kita dah sampai pada journal ni yang asset, liability ke capital apa, uh, owner revenue, revenue and so on tu dah tak penting dah. okay, yang penting yang belakang dia tu, apa jenis asset atau apa jenis liability yang you debit and you credit kan. Okay, so in this case ada office equipment, so debit office equipment amount ni 1000, credit accounts payable, name Jati Enterprise 1000. Ada student tulis account payable saja saja dalam accounts ni dalam general dia boleh tak ada masalah cuma later on bila bila you buat assignment when you do your assignment you might have more than one payable okay you mungkin ada lebih daripada satu payable jadi kalau you ada tiga empat payable bila you masukkan dalam journal takkan semua ni terus payable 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 nanti you tak tahu ni payable yang mana ni payable yang mana so might as well you come up with the name uh, ada payable nama jati ada payable nama jata ada payment nama TT, ah, nampak? So, berbeza lah. Sedikit account you tu. Kalau tidak, kalau you tak nombor payable, jadi you tak tahu beza. Ini siapa punya, ini siapa punya account. Okay, so that is why the book come up with the suggestion, okay, credit, accounts payable, jati, enterprise, 1000 Okay. Alright. And then you can go to the next page, page 39 tu, to, to see the ledger. Okay, ledger tu take account lah. Alright, to see the ledger. Okay, kita cuba tengok macam mana kita dia boleh come up dengan ledger entries tu. Okay, kita keep this one. Kita buka satu. Okay. Alright. So, just now you kata debit, equipment, credit, payable. Okay, so you need two accounts. Okay, satu, dua. Okay. So you are account office equipment. and you have account payable. Apa nama dia tadi? Jati Enterprise. I buat short form je lah ya. Eh. Jati Enterprise. Okay. So you need to debit office equipment. Okay. So debit office equipment. Berapa amount dia tadi jurnal dia? RM1,000. So put RM1,000. Berapa hari bulan? 2 hari bulan satu, 1. Okay. Particulars. Again. Nama dan kepala dan badan tak boleh sama. So, tulislah payable Jati Enterprise. Okay. Kemudian, payable account pula. On the credit side dia kata kan, credit payable account RM1,000. So, 1000 RM1,000 apa hari bulan? Dua hari bulan. Satu, particularnya again, nama dan kepala tak boleh sama. So, office equipment. Okay, done. Siap. Okay, any question so far? Ada soalan nak tanya? Fast, regarding your liabilities? Boleh faham tak? Boleh keep track tak? Or am I too fast? Laju sangat ke? Boleh, layarnya? boleh. Ha, okay, boleh, sure. boleh keep up. Boleh keep up eh? Okay. How about others? Okay, is it okay? Ada soalan nak tanya? Okay. Okay, kita okay. dah cuba tengok example 4.4. Example 4.4 ni melibatkan lebih daripada tiga account, lebih daripada dua account. Okay. Example that I've shown to you just now, the two example only have one debit and one credit. Example 4.4, you have one debit and two credit. Okay, kita cuba nak tengok. Okay, yap, yeah, keep lo. Buka satu lagi. Ayah boleh tunjuk Okay Now let's look at example 4.4 Gen 3 Bought machine worth RM1,500 From Alam Trading Paid by check RM500 The balance will be paid next month Ha Boleh faham kan lah ayat tu? Okay so what will be the effect Untuk gen 3 ni Asset machine Okay yang pertama apa asset? Machine Okay good So effect number one. Okay. Asset machine. So increase or decrease? Increase. In increase. Okay, good. Okay, next. Effect yang kedua apa? Asset bank. Asset bank. Oh, okay. Sekejap, satu-satu eh. Satu-satu. Good, good, good. Bagus. Asset bank decrease or increase? Decrease. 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 Satu lagi decrease. tadi apa? One more? Liability. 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 Okay, liability pay, payable. This one increase or decrease? Increase. Increase. Okay, now you can see that you have three effects. So, bila ada three effect, maksudnya journal you ada tiga lah nanti. Okay, ada tiga item dalam satu journal, sepasang journal you tu. Okay, dan kita nak tengok. Okay, kita dah tahu you punya indicator just now. Okay, remember your indicator. Asset naik debit ke asset turun kredit Okay and then liability naik Kredit, liability turun debit Okay that will be your indicator Okay now buat satu So journal So journal dia Asset machine increase So kita dah tahu nak naikkan asset kita kena Debit So debit machine Satu Oop, Okay Kemudian asset bank Decrease So tadi kita dah baca asset nak decrease, kita letak sebelah credit, so bank. Kemudian liability payable increase, to increase your payable you kena credit. So credit payable. Okay. So berapa amount machine tadi yang dia beli? Berapa amount dia? Total RM1500. So 1500 Ini RM1500. Berapa yang dia bayar pakai check? RM500. Maksudnya baki tu dia hutang. Ha. Kau nampak? So sebelah debit seribu setengah, sebelah kredit pun seribu setengah. Amount pun mesti balance. Kalau amount dia tak balance maksudnya you salah. Even though you punya journal betul, debit, machine, credit, bank, credit payable. Tapi kalau you salah masuk amount, tetap salah. Faham? Okay, alright. Boleh ya? Yeah? Okay, so that is why you nampak in example 5.4, the journal entry, machine account, machine debit account, so 1,500. And then there are the credit bank RM500 and credit accounts payable alarm trading RM1,000. So meaning to say here, alright, so you need to open three accounts. Satu account machine, account bank and account payable. Okay, faham? Dapat? Okay, macam mana kita nak masukkan dalam kita punya T accounts? Okay, so like I said, okay, kita kena buka lah dik kan macam biasa, buka aje okey right. so kita perlukan account machine kita perlukan account bank dan kita perlukan accounts payable oh saya ingat saya punya account ni okey so the first one just now adalah account machine tulis dulu nama account dia account machine account bank and accounts payable apa nama dia tadi? Alam Alam Trading okay so just now you see that your debit machine RM1,500 so macam mana nak masukkan dalam account machine ni RM1,500 you tak boleh masuk terus RM1,500 sebab bila you tengok dekat dia punya lawan pasangan dia ada dua umpamanya satu suami dua isteri tau Understand? So, one husband, two wives. So, when you want to key in, in your machine account, you need to show the two wives here. The dua-dua isteri tu mesti appear kat sini. Dia tak boleh satu sahajalah. So, macam ni nak tulis. So, the first one tadi adalah bank kan? So, tulislah 500, 3 hari bulan 1, bank. Tak cukup kan? Lagi 1000. So, lagi 1000. So, that will be your payable alam trading. Oh, seribu setengah. Okay. Right. next yang punya mesin. Oh, yang punya bank. Akan nampak lah mesin tadi tu. Mesin. Apa? Lima ratus. Ni pasangan dia ya. This one. Ni dengan ni. Yang one thousand akan appear on the credit side of the payable. So, here lah. Tiga halaman satu machine 1000. Okey. Dapat? Boleh faham? Boleh dapat tak? Okey, just now kita ada pakai account bank. Remember? Okey, tengok eh. Tadi kita ada bank kan? Uh, contoh yang pertama tadi, nampak? Bank, ah uh, this one, bank. Satu bulan satu. So, ada kata kita menggunakan account bank yang sama, for example, kan? Let's say, this uh, example ni semua adalah bersangkut-paut. Adalah dalam daripada satu syarikat atau satu perniagaan. So, actually, you punya bank tu, this one, atas dia ni, kat sini, sepatutnya sebelum you tulis 3 1 ni, dia akan nampaklah yang 1 daripada 1 ni. Ha, ada apa tadi? Office equipment kan? Ada office equipment, berapa amount dia? 1000 eh? So dua ribu setengah. Dua ribu lima ratus. Ah, that, sambung je lah. Kalau akaun tu adalah akaun yang sama, dia sambung je. Sambung bawah dia, sambung bawah, sambung bawah dia. Okay, dapat? Faham tak? You have any questions to ask class? Faham. Faham? Boleh faham? Faham. Faham. Okay. I maybe tak terlalu risau sangat bagi ke kawan-kawan ni yang ah, mungkin dia ambil prinsip account kat sekolah It's okay lah kalau dia ada dia punya fundamental uh, knowledge kat situ Ni yang I risau kan kawan-kawan yang mungkin masa sekolah dia adalah science stream kan Budak biologi, budak kimia, budak fizik ataupun budak sastra, budak arts so, Bila dia masuk accounting class ni uh, ah, dia macam I lost kejap, okay. So I'm trying to help as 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 much as I can okay untuk bantu you lah in fact I might need help from others also kawan-kawan, especially you you dos yang ada ada sedikit ilmu berkaitan dengan accounts ni bantu bantulah kawan kawan you ajak ajarkan dia okay ah, ha, jangan kita kedekut dengan kita ilmu ilmu kita ni ajarkan supaya dia orang boleh faham sometimes mungkin dia malu nak tanya lecturer kan dia prefer nak discuss dengan kawan-kawan then fine it's okay right Cuma jangan bagi ajaran sesat lah. Uh, kalau tak pasti, uh, come back to me. Uh, so saya rasa macam ni. Tapi betul ke saya punya macam ni? Uh, kalau you tak confident nak ajar kawan you, nak takut tersalah ajar, uh, double double check dengan I dulu. Okay? Faham? Okay, good. Alright, so uh, sampai liabilities. Okay, kalau tak ada soalan, kita move to the next part which will be your capital. Okay, let's look at your capital. So you can see that your capital uh, double entry rule for your capital is that debit is to show your decrease in capital and credit to increase your capital. Okay, so that will be the indicator. So increase capital, this one credit, but decrease capital, this one adalah the debit. Okay, so this is our indicator. Right. Now let's look at the example. Jan Ford, owner deposited 10,000 ringgit into the business bank account. Deposited ni apa? Deposited ni maksudnya masukkan duit. Masukkan duit ke dalam bank account. Siapa yang masukkan? Owner. So, bila owner masukkan duit, nah, nampak ayat macam ni, dia akan bagi kesan kepada capital. Okay, when owner deposited money or deposited asset into the bank account, into the, into the asset into companies or into the business, Then, itu akan menyebabkan dia punya capital meningkat. So, means that your effect number one will be your owner's equity capital meningkat. Oh, ada yang baru masuk ke? Sebab sampai notification kat lain ni. Sekejap ya. Ha oh, oh, ada yang baru masuk. Batisha. Baru masuk ke atau you dah terkeluar tadi? Sekejap eh, I masuk bagi dia laluan masuk sekejap. Macam ni kita nak bagi auto masuk ah? Tak perlu I nak kena tekan add button admit ni. You all tahu? Tak tahu? Maksudnya hmm. dia tak perlu nak as request oh. from the host. Sekarang ni I adalah host untuk Google Meet ni. Jadi anybody yang nak masuk I kena ada-ada keluar button admit so I kena tekan button admit tu. Maksudnya baru dia boleh masuk. Ada tak cara hmm. macam mana kita nak pula buat usang supaya dia boleh je masuk. Tak perlu tekan. Eh, maksudnya auto lah. Tak ada eh. Mungkin tak, tak ada. ada. Mungkin tak tahu. Tak tahu. Tak ada <laughs> tak, <de>. tak ada. <laughs> kan? hmm, tak apalah. Okay. Right. Uh, so Batishya you there? Bagaimana tadi? Ha. Bau bangun ke apa? Line saya tak elok sir. Apa dia? Line tak elok. ah, okey tak apa ah, sikit. okay, I dah record a uh, I punya lecture ni. So nanti you tengoklah mana-mana yang you terlepas ya? okay. ya. Okey, so yeah. Alright, thank you. Okay, uh, so apa tadi? Oh, effects. Okay, effects untuk uh, this transaction will be your owner's equity capital will increase and then the second one, apa yang dia bawa masuk? Duit. Masuk ke dalam mana? Bank account. So, minute to say, dia akan bawa bagi kesan kepada kita punya yeah. asset bank. So asset bank will increase. Okay, so bila nampak effect begini then you can come up your journal. So kita dah tahu asset bank asset naik kita kena debit. So that's why you debit your bank account. And then another effect will be your capital will increase. So based on this indicator, to increase your capital means credit. So that's why you can credit capital. 10,000. RM10,000. Okay. Dapat? Okay, so you can look at the at page 40 for the journal. for the ledger, sorry, for the ledger. Alright. so debit bank and credit your capital account. You boleh gunakan account bank yang sama. Ada kata ini adalah perniagaan yang sama. Gunakan bank yang sama. Contohnya tadi kan? Okay, tadi you ada account bank. Yang ini adalah example 4.1 tadi. Yang ini adalah example 4.4. Okey, example 4.5, katakanlah you gunakan account bank yang sama, you letak je lah sebelah kiri dia. Okey, so berapa amount dia? Sepuluh 10000 So sepuluh 10000 Particularnya capital. Okey. Date dia adalah 4 hari bulan 1. So beginilah. Oh, sorry. So beginilah. You punya account tu. Haa dia tak semestinya sebelah debit saja ada amount ataupun sebelah kredit saja ada amount it can be both side ada ada amount contohnya macam account bank yang you nampak sekarang ni lah okay on the debit side you have 10000 ringgit on the credit side you have 2005 and 500 ringgit so later on at the end of this month nanti you akan balance of this account balance of maksudnya you akan compare sebelah debit and sebelah kredit mana lagi besar and then find the balancing figure Mini to see, you kena lah, ah, tengok lah mana yang lagi besar. Kalau tu, tu kalau account bank ni yang lebih besar adalah sebelah debit. So, the debit side tu lebih besar dan kita akan jadikan yang amount yang paling besar tu sebagai dia punya main total dia. Pada penghujung bulan atau penghujung tahun. Okay, and then kita akan cari perbezaan tersebut. Macam mana cari beza dia? Tolakkan je lah. So, sebelah debit RM10,000. Sebelah kredit ada RM3,000 kan? So, maksudnya, berapa baki amount bank you pada penghujung bulan satu kakak -kak. Katalah ini aja tak tak itu. RM7,000 lah. Nampak tak? So, 10, you dah masuk duit RM10,000 and then you dah gunakan RM3,000 untuk bayar mesin dengan bayar equipment. So, maksudnya duit dalam account bank you tinggal RM7,000. So, itu adalah baki penghujung bulan. Balance you. Nampak? Okay, so kat situ kita dah nampak. Actually, you boleh gunakan konsep account ni dalam you punya daily life you ada account bank kan? Itu adalah account bank. Berapa awak aku bayar beli buku, beli ini, beli itu, beli ni. Atau ah, kan dia sebelah kanan ni. Duit keluar lah ni. Sebelah kiri ni duit masuk. Untuk bank dengan cash ya. Okay, you boleh faham macam tu lah. Untuk bank dengan cash, sebelah kiri ni duit masuk, sebelah kanan ni duit keluar. Hanya untuk account bank dan account cash saja yang you boleh buat pemahaman begitu. Yang lain tak boleh. Okay. Alright. Okay, good. Okay, next kita pergi kepada contoh yang seterusnya. Ah, ha, yang ini bila mana kita nampak our capital decrease. How can our capital decrease? Okay, ada banyak sebab. Salah satunya adalah sebab yang paling biasa lah keluar. Okay, the one reason yang always appear which result in decrease in capital is drawing activity. Kita dah belajar kan last, last class. Drawing can be withdraw of goods or withdraw of cash. Okay now let's look at the example so if owner took any asset nampak if any asset it can be your goods it can be your cash in hand or cash at bank from the business for own use capital will decrease which known as drawings for example owner withdrew 300 ringgit from business bank account for his own use So apa dia buat? Dia ambil RM300 daripada mana? Daripada bank account untuk apa? For personal use. Apa own use. Personal use. Nampak? Mana-mana yang highlight, I highlight kan ni, I double line ni, ini adalah keyword dia. Yang you kena tahu. Ah, uh, okay, so bila you uh, cross to any of transaction, find the keyword dia. Apa keyword dia? Ah, uh, selalu kan tengok cerita, tahu kan cerita piram kan? Cerita pendekar bujang lapuk, tahu kan? Yang biasa tengok kan? Kan ada satu scene tu yang mana uh, Ramli Ajis dengan Sudin sampai dekat Tadika tu soal sekolah aa, sekolah buta huruf tu kan. Lepas tu Fahmi tanya apa? A, Sudin ini apa ni? Tulis panjang-panjang ni. Lepas tu Sudin kata sarkis dia cakap. Ha, dia kata eh panjang, baca panjang-panjang namanya sarkis. Oh yang panjang-panjang tu bunga-bunganya saja. Yang pedik itulah sarkis. Maksudnya ambil keyword dia. Apa keyword dia? Yang panjang-panjang ni bunga-bunganya saja. Bukanlah kata tak penting. Tapi ada yang lebih penting. Apa penting, yang penting ni apalah? Amount dia. Apa account yang terlibat. Ha, ini for what purpose ataupun bayar kepada siapa atau beli daripada siapa. Ha, itu kita kena tahu tu. Ha, contoh macam ni lah yang I circle ni. So, inilah dia punya keyword dia. Yang lain-lain tu bunga-bunganya saja. Okay. What? Right. So, what will be the journal? Uh, before that, what will be the effect? So, kita dah tahu effect dia. Yang pertama adalah kita punya owners, equity, capital will decrease. Okay, and then one more, apa yang dia ambil? Bank account. Bank account ni adalah kita punya asset, isn't it? So, we need to say your asset bank will decrease. Okay, now based on our indicator, kita dah tahu in order to decrease your asset, kita kena credit, so credit bank. Now, yang ini. When you want to reduce your capital, you tak boleh tulis debit capital tau, salah. Okay, tapi kalau you increase, fine. Macam ni kan, you increase, you tulis capital, debit capital, credit capital, yang ni, yang ni betul. Tetapi, bila you nak turunkan you punya capital, when you want to reduce your capital, okay, account yang terlibat bukan account capital. Account yang terlibat adalah account drawings. Okay, So this why you kena debit drawings. Kalau you tulis debit capital, yang ni salah. Dia kena debit drawing. Tapi credit capital, yes. Kalau you creditkan capital, yang ni betul. Tapi debit capital salah. Capital tak akan debit. Okay. Always remember that capital will not appear in the debit side. Okay capital only appear in the credit side. Itu sahaja. Macam yang lain-lain, bank kan. For example, bank tadi kita tengok bank. Bank sekejap ada sebelah debit, sekejap ada sebelah kredit. Payable pun, it can be sebelah kredit, it can be sebelah debit. It can be that. Maksudnya ada amount dia lah. Ha. Tapi kalau capital, capital account memang akan sebelah kredit sahaja. If you look at the example 4.5 tu, kan kita ada account capital tu. Capital, Fort gen, bank, dia akan memang sebelah kredit sahaja. It will not appear in the debit side of the account. Okay, but in order to show the decrease in capital, so you kena buka account lain. Account apa? Account drawings. So kat situ you akan tunjukkan kejatuhan capital tersebut. Penurunan amount capital from the perspective of drawings. Okay, dapat? Boleh? So nanti tengoklah, okay, journal, debit, drawing, credit bank. So you buka account drawing you, account bank, oh kita dah ada account bank lah sir. Okay fine, go back to account bank. Account bank you tadi, sini kan 300, masukkanlah. 5 hari bulan 1, drawings, okay short form je lah. Berapa 300? 300. Ha, sambung je. Ha, nampak? Boleh? Boleh faham? Kelas? Boleh. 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 apa ada yang lain okey tak? Boleh. Boleh. Okey. Okay, okay, okey. Okey okay. okay, okey boleh boleh. I'm sorry. Okey. So itu adalah uh, journal entries and the ledgers for uh, asset liabilities and capital. Okey. Now, let's go to the next two component which are incomes and expenses. Okay, kita tengok. Okay, just now kita dah tahu you punya uh, rules for double entry rule for uh, asset, liability and capital. So, ini kita tengok expenses and revenues pula. Okay, now for expenses, debit means you want to show the increase in expenses whereby credit means you want to show the decrease in your expenses. And this Eros will be opposite way with the revenues. Whereby you can see that if you want to increase your revenues, you must credit the account. And if you want to decrease the revenues, means you must debit the account. Revenues in here maksudnya income ya. Yeah? Okay, sebab so saya dah biasa pakai revenues. Okay, even slide pun pakai revenues. So, saya tak update mengikut uh, textbook. Textbook dah pakai uh, term income. So, hopefully you tak confused lah. Okey, oh, kejap eh, ni sekejap ingat mana satu betul ni. Dua-dua betul. Tak ada masalah. Jangan gaduh-gaduh, ya. Okey. So, ini kita dah faham dia punya undang-undangnya begini. So, kita tengok contohnya. Now, let's look at an example. So, first one it will be expenses. Example 4.7. Okey, you can go to page 42. Right. So, Jan 6, paid rental by check RM200. Ah, okey. So, yang mana yang penting ni? Yang penting ni adalah rental by check amountnya RM200. Okay, so you bayar sewa ni, you bukan receive. So, bila you receive, dia jadi income. But now, dia paid rental. So, okay, so you bayar. So, what will be the effect? Asset uh, effect bank decrease. Asset bank decrease. Well, well done. Very good. Asset bank decrease. Satu lagi. Rent. Satu lagi? Expenses. Yeah. Okay. Expenses kan? So, expenses. Expenses. Okay. 3. Sebab dia bayar kan? Dia berbelanja. Oh, ada student dia salah faham. Dia faham, sir bukan kita bayar. Bila kita bayar, belanja tu jadi sikit lah. Tak adalah. Lagi banyak you berbelanja, lagi banyak, lagi tinggi lah belanja you kan? Ha, itu. Dia tak sama pemahaman macam bank. Lagi banyak you bayar, lagi sikit bank tu. Haa, lagi banyak kita berbelanja, lagi tinggi lah perbelanjaan kita. Haa, okay. Ha, bukan sebab you dah bayar, jadi expenses tu jadi rendah. Ha, bukan kita dah bayar ke? Bila kita dah bayar, bil kita sikit lah. Betul, memang lah. Betul saya Tak kata-kata tu salah. Tapi dalam concept account ni, kita tengok lagi banyak you berbelanja, lagi banyak you bayar, bayar sewa, bayar pekerja, lagi tinggi lah expenses you ni. Haa, okay. So, don't confuse with it. Alright. So, now let's look at the journal. So, journal kita dah tahu nak turunkan asset kita kena kredit. Okey. Kemudian nak naikkan expenses, no. kalau lupa kita tengok balik. So nak naikkan expenses apa? Debit. So debit lah. That's why debit rental. Nak tulis rental saja boleh, nak tulis rental expenses pun boleh. Okay, tapi I highly saya tulis rental expenses because rental ni antara satu aktiviti yang mana dia boleh jadi dua alam. Macam mana saya kata dua alam? Because kita ada rental expenses at the same time, kita juga ada rental income. Apa beza kedua-duanya ni? Yang atas ni, you bayar sewa. Okay, you sewa kedai, you bayar sewa. Yang bawah ni, you dapat duit sewa. You mungkin ada kedai yang lain, tapi you sewakan kepada penyewa. So, you dapat income. Nampak? So, berbeza. Alright. So, the best is, you Nah macam mana nak bezakan kalau kedua-duanya you letak rental macam ni you nak bezakan yang mana satu rental expense satu, satu rental income so might as well you tulis je penuh rental expenses kalau income rental income understand dapat melainkan you memang takkan ada rental income you memang rental expenses saja then fine lah you boleh lah pakai rental saja without the word expenses okay but if the business have income from a rental then you kena bezakan dia okay dapat okay right So you can look at your uh, ledger there. Nampak tak ledger you tu? You ada account rental dan ada account bank. So you buka je lah. So rental expenses or the debit side, Gen 6, 200 ringgit, particular will be bank, the opposite. Okay, the pair of the account. And then bank account, you have Gen 6 on the credit side, rental expenses, 200 ringgit. Ha, so yang tu dia tunjukkan untuk rental saja. Tapi kalau ikutkan kita dah banyak kan item dalam kita punya bank ni. Kalau kita tengok tadi bank kita dah banyak dah. Ha, kat situ. Ha, sambung lagi kat bawah tu. you boleh sambung lagi bawah ni. Sambung 6 hai bulan 1. Boleh tak I tulis kat sini? Tak boleh dah sebab air punya ni dia dah tak dah tak detect. Sebab dia terlalu bawah sangat. Ah ha, boleh 6 hai bulan 1 rental expenses. Nampak, ha, bolehlah tulis. Nampak ke? You all nampak ke ni? Haa, Ibn tulis je. Nampak. Haa, ah, okey. Alamak. Okey, dua ratus lah. Sambung bawah dia. Haa, ah, dua ratus. So, nanti bila you buat assignment, okey, when you do assignment question nanti, bila sampai account bank ni, you kena, orang kata, tick account tu, you kena buka besar sikit lah. Haa, ah, maybe half of A4 pages, A4 page tu, buka bank. Same goes to cash. Bila sampai account bank, account cash, you kena buka dia besar sikit. Ha, account lain tak ada masalah. Mungkin dalam satu saiz A4 tu, you boleh buka tiga account sekali. Atau put empat account lah kalau semuanya akaunnya yang sikit-sikit. Tapi bila sampai account bank, account cash ni, selalu student dia akan spend one page tu just account, untuk account bank, account cash. So dia bagi dua. Atas account bank, bawah account cash. Sebab dia tahu account bank, account cash ni selalu akan banyak. Duit masuk lah, duit keluar lah, belanja lah ada withdrawal lah, macam-macam lah, beli asset, bayar hutang, dapat duit daripada customer, ah semua banyak, kan? Bank and cash ni. Okay, dapat ya? Eh? Alright. Okay. So next one lah. Okay, so expenses sudah. Okay, you have example 4.8 untuk cash pula. Okay, dia bayar electricity by cash, so you boleh tengok lah. Treatment dia masih sama. Okay, the treatment is still The same, the journal still the same. The, the ledger also same. Okay. Next will be income. Kita tengok income pula ataupun revenues. Okay. So example Jan 9, receive cash commission 150 ringgit. 150 ringgit. Okay. So apa yang dia buat? Dia dapat commission, receive commission 150 ringgit by cash. Okay. So what will be the effect here? so effect cash. yang pertama asset cash lah betul tak? So you dapat asset cash sebab ni adalah duit masuk income so meaning to say your asset cash will increase. One more commission. Revenue. Commission income ataupun commission receive. Increase. Okay so now you have your effects. Then kita nak come up with the journal. So kita nak naikkan asset kan? Asset naik, kita kena debit. Dah tahu apa tadi? How about income increase? So tengok kat sini lah. Income this one increase, kita kena credit. So credit kan dia. So this one nampak credit commission. Now, commission pun sama macam rental. Okay, commission pun sama macam rental. Dia ada commission receive ataupun commission income dan dia ada commission paid ataupun commission expense expenses. Kalau you memang ada commission receive sahaja, then you boleh tulislah commission without the word receive ni. Tapi kalau ada commission yang you dapat dan ada juga commission yang you kena bayar, then might as well you tulis penuh. Commission receive, receive. Kalau commission expenses, tulis commission expenses. Boleh? Boleh faham ya? Okay. Boleh ya? Okay. So you boleh tengok dekat example 4.9 lah in term of the ledger. Okay, open the account cash and commission receive. Uh, so ada sebelah debit, ada cash gen 9 commission receive 150 and commission receive, account commission receive on the credit side, you have gen 9 cash 150. Okay? All right. So what you can see here is that if you tak ada masalah dengan effect journal dengan ledger, tak ada masalah bagi you. Understand? So, bila tu say yang penting effects tu. Because, bila effect you salah, because kita tahu dekat you punya accounts ni, dia bersangkut paut. Okay, dia bersangkut paut kan dalam you punya uh, gen, apa accounting cycle tu, dia bersangkut paut. So, I boleh tunjuk kat you kat you lah. Dia punya link dia. Jadi, tadi, I dah tunjuk sikit. Okay. So, daripada transaction, kita dah tahu daripada you punya transaction. Okay, from your supporting document kan ada invoice, debit note and so on. So kita pergi kepada effect. From effects, the next step kita akan pergi kepada journal. Journal entry lah yang tadi tu kita tengok. Okay. From journal, kita go to ledger. Ledger tu the account lah. Okay. From the account, then we go to trial balance. Imbangan duga dia panggil. From this trial balance kalau tak ada adjustment, baru kita pergi kepada oh, oh, two statement iaitu statement of profit or loss dan statement of financial position. Nampak? Yang mana kat sini ada revenue and expenses. Okay, yang ini ada asset, liability and capital. Nampak? Okay, now, kalau efek you dah bermasalah, efek kat mana? Efek kat sini, stage yang nombor dua ni. Kalau kat sini yang dia dah bermasalah, ha, this Kejap pandang atas, kejap pandang bawah. Dia dah tak faham. Ha, dia pening, pening, pening. Ha, pening. Kat sini dia dah masalah, dia akan bagi kesan kat mana? Every single ni, ini akan ini akan jadi problem, ini akan jadi problem, ini akan jadi problem, sampailah ke sini. Semuanya salah. Oh. Semuanya salah. So nampak tak? Okay. So effect ni adalah accounting equation you lah. A e plus E equals to C plus R plus L. Ha. kalau you ada masalah dengan equation ni dan effect ini, then dia akan bagi kesan kepada journal, T account, trial balance and at the end dia akan bagi kesan kepada you punya statement, financial account, final account you. Profit or loss and financial position. Understand? Jadi, so that is why I always remind you pastikan effect ni you betul-betul faham supaya bila sampai pada stage general T-account, trial balance and the last stage ni you akan jadi lebih faham. Tak ada masalah. Okey? Boleh? Boleh dapat ya? Yeah. Alright? Okey. Now kita nak tengok kepada the next one which will be double entry for inventory. Tak Kita ada masa lagi tak? Oh ada sikit lagi. Uh, do you have class after this? Pukul 10, 10 ada kelas ke? Tak ada kelas eh? Ke ada kelas? Ada. Okay, do. so do. I boleh habiskan. I so I think I kena habiskan awal lah. Takut you nanti nak link dengan lecture lain pula kan? Okay good. Uh, nak I continue ataupun nak I sambung next? Sebab dia agak panjang juga ni. You tengok ada ada empat. Ada purchase of good, sale of good, purchase written and sales written. I think I sambung next class lah kot. Ke you nak sambung? Okay. Nak nak continue? Mana-mana boleh. Sambung naik kelas. Sambung naik kelas. Nanti tengah tu sepi. Okay tak apalah tak apalah. Okay kita sarap kita berhenti kat sini so that you ada I tak tahulah you all dah sarapan ke belum ni nanti kelas sampai tengah hari pula tak sarapan pula so tengsan pula ke kan. Okay so I think kita habis kat sini. So next class next class kita akan sambung 4.4, uh, 4.5 and 4.6. Okay, but uh, since we already covered the the half of this chapter, so we need to see uh, you dah boleh buat soalan final exam yang, yang sepenuhnya untuk yang soalan nombor dua dalam part B. I ada share kan soalan tu? Sekejap eh. I, I tunjukkan mm -hmm. satu contoh lah. Okay, maybe I gunakan untuk satu contoh soalan pasir. Sekejap eh, I tengok soalan pasir lah uh, no, soalan pasal. Ah ni. Okay. Last time I ada tunjukkan soalan uh, effects, isn't it? Okay, so kita cuba tengok satu soalan pasia. So, yang mana yang you all dah boleh buat lah. Okay, so stop presenting. Sekejap ni, eh. lambat sikit. Okay, Macam saya kata, kalau you dah buat soalan pasir pasal exam question tu tu, you tu, tapi tak tahu jawapan you betul ke salah. You hantar je jawapan I, you tu. Tapi kalau boleh hantar dalam bentuk gambar, jangan hantar dalam bentuk PDF. Kalau you hantar dalam bentuk PDF, I tak boleh marking straight away your answer tu. Ha, kalau you scan kan, you hantar dalam bentuk PDF, I tak boleh marking pakai I punya writing pad ni. Ha. So, the best is you captured gambar lah. Dia ambil gambar, dia hantar dalam bentuk uh, apa nama, picture, JPEG ke PNG ke, uh, then fine. I boleh, I boleh marking straight away. Daripada handphone I boleh, daripada laptop I. Sebab semalam pun ada student hantar dalam bentuk uh, gambar. So senang lah. Okay. Soalan mana yang I kata tadi tu? Soalan objektif yang mana-mana berkaitan yang you boleh buat lah ya? Okay. So kalau nak jawapannya, dia boleh tanya dengan I lah. Soalan yang ini yang I masukkan tu. Soal nombor 2, this one, bahagian A ni yang ni, general entry. Okay, so last time I ask you to do effect, Zainik. So effect dah buat, okay good. Sambung dengan general entry. Gunakan uh, kertas yang sama lah. Mungkin you ada buat dekat dalam kertas A4 ke, you dah buka table ni kan untuk effect. Sambung table tu dengan general pula sebelah dia. Okay, so ini dah boleh buat. Kalau you tengok balik past exam question you lain-lain sama juga. Dia minta effect general. effect general. So effect dah belajar, general baru habis separuh dan boleh buat lah mana-mana transaksi yang you rasa macam okay pernah jumpa ha, macam ni kan 4 hari bulan, 8 ha, hari bulan ha, dah boleh buat lah. 5-15 hari bulan ha, dah boleh buat. Okay alright jadi okay so kalau tak ada apa-apa I think uh, I end our class study so that you ada ample time to prepare for the next class. Uh, okay, sekejap. Okay, so uh, melainkan you ada apa-apa soalan nak tanya? You have any other questions to ask before I close this class? Sir, nak link attendant. Link attendant?